Faham dong. Lihada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengancam, memberikan peringatan kepada orang yang tidak mempergunakan akalnya untuk berfikir, yakni tidak mempergunakan atau tidak mengambil manfaat melalui ibadatul fikri, ibadah tafakkur. Ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna fi khalqis samawati fi khalqi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Kemudian alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Ketika ayat itu turun kepada baginda Rasulullah, Nabi bersabda, "Wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha." Celaka orang yang baca dan tak bertafakkur. Baca, tapi di sini yang dikecam tidak mempergunakan bahagian penting daripada otak untuk bertafakkur. Wailun liman qara'aha. Allah sudah baca, lidahnya mungkin baca, mungkin matanya pun tengok juga, tapi di sini ingatan supaya tidak terlepas daripada ibadatul fikri. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Walihada orang yang dia memberikan hak setiap organnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ini organ nanti, bukankah dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman di akhirat, berfirman dan menceritakan tentang keberadaan orang di akhirat nanti, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tangan akan bercakap, yang baik dan tak baik. Kaki pun juga akan bercakap. Dalam ayat yang lain, wa qalu li juludihim, itu orang-orang nanti di hari kiamat akan berkata kepada kulit tubuh badan mereka. Kepada siapa? Kulit tubuh badan mereka. Lima syahidtum alaina, kenapa kamu jadi saksi tak baik kepada aku? Mereka kulit ini menjawab, qalu antaqana alladhi antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Allah yang menjadikan saya bercakap, dan Allah lah yang menjadikan segala sesuatu boleh bercakap. Coba tengok pada ayat ini, mereka berkata kepada kulit badan mereka. Kalau kulit badan maknanya ya semua anggota badan yang ada lah. Maaf cakap ada kemaluan. Dan dalam hal ini berikan hak ibadah kepada masing-masing daripada, bukankah dalam hadis juga Nabi bersabda, wa fi bud'i ahadikum shadaqah, dengan kamu mendatangi istri kamu, dan itu bahagian daripada organ yang terkait dengan kemaluan manusia, maaf cakap, itu pun dianggap sebagai sedekah. Maka sahabat bertanya, ayati ahaduna syahwatahu fakana lahu ajr, adakah seorang itu penuhi hawa nafsunya saja dapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala? Nabi menjawab, kalau perbuatan itu dilakukan kepada yang haram, bukankah ia berdosa? Mereka menjawab, ya. Fakadzalika idza wada'aha fi halal, demikian juga kalau diletakkan kepada yang halal, kana lahu ajr, mendapatkan ganjaran. Dan setiap organ ini mempunyai hak daripada ibadah, liman arada an yatafakkar, orang yang mau berfikir. Di antara kesemua ibadah itu memerlukan kepada ibadah yang ada di dalam hati, yaitu yang merupakan markas dan sentral kepada seluruh ibadah yang dilakukan oleh tubuh badan. Walihada keistimewaan ibadah hati ini tak boleh ditandingi oleh mana-mana. Semua ibadah perlu kepada hati, tapi hati terkadang tidak memerlukan kepada ibadah yang kita tidak memerlukan kepada anggota tubuh badan. Walihada Imam Al-Haddad mengatakan ianya lebih baik daripada amalan tubuh badan, disebabkan oleh kerana hati itu merupakan tempat yang paling mulia, karena tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala amalan tergantung dengan amal ibadah hati. Di antara contohnya adalah orang yang ada ada kecenderungan niat untuk beramal baik, tapi niat amalnya tak dibuat. Nak baca Quran, nak sedekah, niatnya ada tapi amalnya tak dibuat.
itu pun diganjar oleh Allah bila mana sungguh-sungguh di dalam keinginan melakukan amal perbuatan tersebut. Di sini ibadah hati dengan azam, dengan niat, walaupun tak dibuat karena sebab-sebab tertentu, tetap diganjar oleh Allah dengan satu pahala, disebabkan ada